tanah, FEDA bertajuk FEDA hilang hak milik tanah jalan di Jalan Semarang. Kami kesal bagaimana perkara seperti ini boleh berlaku, ya? Dan warga FEDA sepenuhnya melahirkan rasa kecewa dengan urus tadbir yang lemah ini. Kami percaya bahawa Yang Berhormat Perdana Menteri juga sedih dan kecewa apabila perkara ini berlaku. Kami bersetuju dan menyokong penuh pihak FEDA dalam memastikan tanah bernilai ratusan juta ini yang hampir tergadai dalam projek Kuala Lumpur Vertical City, iaitu KLVC, dikembalikan hak dan kuasa kepada FEDA semula, waimah dengan apa cara sekalipun, kerana tanah berkenaan dilihat sebagai aset FEDA yang perlu dipelihara dan dipertahankan. Kami menyambut baik dan menyokong tiga langkah yang telah diambil oleh pihak FEDA dalam kes ini. Yang pertamanya, FEDA telah private caveat, telah melakukan private caveat terhadap tanah tersebut. Kepimpinan terdahulu FEDA didakwa tidak telus dalam hal melibatkan urusan perniagaan, kata Pengerusi Penerka FEDA Nasional Samsudin Osman. Menurut beliau, segala keputusan pembelian atau penjualan hartanah milik institusi berkenaan tidak dimaklumkan secara terinci kepada mereka, termasuk membuat keputusan tanpa melalui sebarang perbincangan bersama. Jelasnya lagi, ahli lembaga pengarah FEDA juga tidak dimaklumkan mengenai penukaran hak milik tanah di Jalan Semarak, Kuala Lumpur yang terbongkar baru-baru ini. Saya, Raja Yafa Ali, melaporkan dari Johor Bahru.